pelantikan speaker rumah siap pahat berbunyi Pelantikan speaker dan timbalan speaker yang baru telah berlalu kemarin. Kejadian itu dikatakan satu sejarah kerana penyingkiran speaker yang tidak pernah berlaku dalam tempoh 800 tahun sejarah demokrasi berparlimen. Kenyataan ini disebut oleh bekas speaker Tan Sri Muhammad Arif Muhammad Yusof. Apa yang berlaku sekarang di luar pada biasa dan saya tak tahu sama ada terdapat negeri-negeri lain melainkan Trinidad and Tobago yang melakukan perkara sebegini. Trinidad usir speaker pada tahun 1960 an sebab speaker itu lakukan kesalahan rasuah tapi tidak ada apa-apa contoh lain selama 800 tahun tak pernah seorang speaker diusir sebelum tamat tempoh satu-satunya parlimen katanya di petiak Malaysia kini terdahulu dewan rakyat meluluskan usul untuk menggugurkan Muhammad Arif sebagai speaker melalui undi belah bahagian yang menyaksikan 111 ahli parlimen bersetuju manakala 109 lagi tidak bersetuju usul tersebut dicarangkan Perdana Menteri tebu atap Tan Sri Muhyiddin Yassin atas alasan terdapat pencalonan lain bagi jawatan berkenaan. Ia bukan kerana terdapat apa-apa kesalahan yang dilakukan Muhammad Arif. Muhyiddin memilih Dato Azhar Harun sebagai speaker mengikut peraturan mesyuarat 4.1 peraturan-peraturan Majlis Mesyuarat Dewan Rakyat. Seperti kata pepatah Melayu, rumah siap pahat berbunyi. Itulah yang berlaku pada 13 Julai 2020. Ahli Parlimen Amanah Sepang, Muhammad Hanifah Maidin yang juga seorang peguam merujuk kepada pelantikan timbalan speaker susulan peletakan jawatan tersebut oleh Nga Kol Meng. Hanifah berkata meskipun wujudnya usul bagi mengosongkan jawatan, timbalan speaker lantikan Pakatan Harapan ianya telah ditarik balik apabila bekas timbalan speaker tersebut memilih untuk meletak jawatannya berkuat kuasa pada hari itu, menurut beliau adalah wajar bagi Dewan Rakyat memberi notis kepada Pakatan Harapan bagi mengemukakan notis kepada Setiausaha Dewan Rakyat dalam tempoh 14 hari bermula pada hari selepas kekosongan jawatan Timbalan Speaker itu. Ini bagi memberikan Pakatan Harapan mengemukakan cadangan nama calon Timbalan Speaker dari PH. Tuan Speaker Baharu yang ketika itu mempengerusikan sidang Dewan menyatakan berdasarkan peraturan tiga, peraturan mesyuarat standing orders tiada keperluan untuk Dewan Rakyat memberi notis kepada Pakatan Harapan untuk kemukakan nama calon dari Pakatan Harapan. Dengan hormat keputusan beliau itu, bagi saya jelas silap. With due respect, his literal interpretation of order, three was left, much to be desired. Ia satu tafsiran yang maaf kata mengentepikan sama sekali aspek keadilan ujar Hanipak. Menurut beliau peraturan tiga peraturan mesyuarat berkisar isu kekosongan jawatan. Walaupun dalam aturan tersebut tidak menyatakan secara spesifik keperluan untuk menghantar notis kepada para ahli parlimen untuk mencadangkan nama timbalan speaker atau speaker tetapi ia mengabaikan sama sekali kata kunci peraturan tiga itu kekosongan. Hari ini sahaja iaitu 13 Julai 2020 baru isu kekosongan yang dinyatakan dalam Peraturan 3 berkuasa. Inilah kehendak Aturan 4, Kulungan satu. Sewajarnya sidang Dewan rakyat patut ditangguhkan tanpa memutuskan YB Pengerang sebagai timbalan speaker secara arbitrari katanya. Hanifah berpendapat jika ditafsirkan secara literal sekalipun, hakikatnya usul Muhyiddin untuk melantik speaker dan timbalan speaker Dewan Rakyat bagi Gomen Tebu Atap adalah pramatang. Ini kerana 14 hari yang dinyatakan dalam Peraturan 4 Kurungan 1 seharusnya hanya boleh dikira bermula pada 13 Julai selepas isu kekosongan jawatan speaker dan timbalan speaker diputuskan secara muktamad pada hari berkenaan. Kesimpulannya, notis 14 hari gomen tebu atap adalah tidak sah kerana ianya adalah pramatang. Tindakan Pakatan Harapan tidak memberi notis 14 hari adalah betul dan mengikut prosedur sebab tarikh itu belum bermula sebelum ini. Kesannya kedua-dua pelantikan speaker dan timbalan speaker adalah cacat. Kenyataan Hanifah tersebut disokong oleh Peguam Muhammad Hanif Katri dalam wawancaranya bersama Jom Channel malam kemarin. Dan yang keduanya, Apabila datangnya usul di mana Ngakomeng telah pun meletak jawatan mm -hmm. maka isu balik kepada isu pencalonan timbalan speaker. Mm -hmm. Dan dalam timbalan speaker, beliau boleh membuat keputusan sendiri sebab dia tak tertakluk kepada keputusan berkaitan dengan sama ada perlu bagi notis 14 hari mm -hmm. atau tidak untuk calon speaker. Itu dah lepas. Yeah. Untuk timbalan speaker dia jadi pengerusi. Hanif berharap pengundi pada pilihan raya akan datang dapat membuat penilaian siapakah wakil rakyat dan siapakah badut di dalam Dewan Rakyat.